aktiviti ekonomi di wilayah persekutuan ini dia akan merupakan cermin kepada negara ini ya. Jadi kita galakkan perniagaan dalam apa bentuk sekalipun, sama secara besar-besaran ataupun kecil-kecilan. Macam ini ialah di peringkat sederhana dan besar. Sok coklat dan mereka sudah ada cawangan yang begitu besar dan dia merupakan di antara yang terbesar di Lembah Kelang. Kita akan bagi sokongan kepada mereka dalam penyediaan tempat dan mereka buat semua renovation yang buat. Kita akan bagi sokongan dan juga pengurangan sewa supaya mereka boleh beroperasi dengan baik. Yang paling penting ialah kita boleh menarik pelancong untuk datang ke Putrajaya dan masa yang sama menggerakkan aktiviti ekonomi bagi kumpulan DR Group. So saya juga nak maklumkan bahawa usaha kita berhubung dengan aktiviti ekonomi dengan beberapa pengecualian kepada peniaga-peniaga kecil yang sekarang ini Putrajaya sendiri sudah kita telah keluarkan nilai yang berjumlah 4.7 juta. Pertama ialah sumbangan one off RM500 kepada peniaga kecil di Putrajaya. Yang kedua ialah pengecualian sewa premi PPJ 100%. Itu yang melibatkan 1.8 juta. Kemudian pengurangan 50% sewa premis daripada Januari sehingga selama 2 bulan lah dalam konsep menggalakkan perniagaan dan juga pengecualian sewaan tapak 100% kepada penjaja kecil sementara di wilayah bebas peniaga yang berjumlah RM420,000. Kemudian kita juga kecualikan fee license bagi penjaja kecil di Putrajaya. Ini di antara beberapa galakan untuk menggerakkan aktiviti ekonomi. Jadi rakyat bagi mereka yang memerlukan bantuan seperti bantuan makanan yang mana kita ada senarai kita di wilayah Sukotan ini kita ada 16,000 yang kita akan bagi dan semasa 100 hari ini kita akan bagi 52,000. InsyaAllah akan siap dalam masa terdekat. Dalam masa sama gerakan untuk membolehkan di hari ini kita cakap pasal Putrajaya untuk membolehkan lebih ramai mereka yang mencubur diri dalam perniagaan akan diberi galakan. Saya dalam DBKA telah kita syaratkan supaya mengadakan 1,000 tapak perniagaan baru khusus untuk orang muda. Dan di Putrajaya ni saya tak bagi jumlahnya tetapi mereka sedang usaha untuk menyediakan tempat berniaga terutamanya bagi kaum ni lah orang muda. Orang muda ni dia cukup terkesan terutamanya yang berpengajian tinggi kerana bila mereka keluar mereka tak dapat kerja dan kita nak pastikan supaya mereka terlibat secara langsung untuk membina diri mereka dan juga sekaligus memberi sumbangan kepada ekonomi negara. Kita tempat berniaga ni macam ni, tempat berniaga ni di semua tempat yang kita jangka ada tumpuan, mereka boleh berniaga, mereka juga boleh mohon dan kita akan menyediakan. Sebab ini Putrajaya nak kena ikut design Putrajaya sikitlah, tak boleh pergi pasang khemah macam ni, tak boleh. Kena ikut. Sebab Putrajaya ni adalah bandar yang telah dirancang dengan begitu baik dan kelihatannya kita nak buat gerai pun biar dia ada bentuk Putrajaya. Yang ni kita akan sediakan. Sekarang ni sewa ni sampai bulan 12 ni. Kita akan memikirkannya untuk tahun depan sejauh mana benda ini boleh dipertimbangkan separuh ke dan sebagainya. Jadi kita belum putuskan lagi. InsyaAllah dalam bulan Disember ni kita akan tentukan. Saya juga akan berbincang dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk tindakan selanjutnya. Dan saya memberi sokongan kepada syarikat ini untuk meneruskan usaha mereka. Kita harap mereka juga boleh buat promosi untuk menggerakkan orang datang ke kawasan ini. Ini adalah pusat coklat di antara yang terbesar di Lembah Kelang. Yang kita rasa kalau sesiapa datang ke sini, dia boleh dapat segala coklat yang diidamkan.